Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Azlin binti Zainal Abidin daripada kelas 03. Pada hari ini kita akan membincangkan tentang jurang pendapatan dan peluang pendidikan dalam konteks kepelbagaian budaya di Malaysia. Dalam sistem pendidikan Malaysia yang bersifat majmuk, jurang pendapatan menjadi salah satu isu utama yang menjejaskan peluang pendidikan secara adil. Pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah, terutamanya dari kawasan luar bandar, masyarakat orang asli dan komuniti minoriti sering menghadapi pelbagai kekangan seperti kemiskinan, kekurangan kemudahan asas dan kurang akses kepada teknologi. Dalam masyarakat berbilang budaya di Malaysia, ketidaksamaan ekonomi sering berkait rapat dengan latar belakang budaya dan etnik. Ini menjadikan akses kepada pendidikan berkualiti tidak sama rata, malah ada yang tercicir. Jurang ini bukan hanya soal akademik tetapi menyentuh keadilan sosial dan masa depan generasi akan datang. Setiap pagi, ribuan murid di seluruh Malaysia memulakan hari mereka menuju ke sekolah. Di bandar-bandar, anak-anak menaiki kereta ibu bapa, bas sekolah ataupun LRT. Mereka sampai ke sekolah tepat pada waktunya, berbaju kemas dengan beg yang lengkap berisi buku dan peranti. Namun, di sebaliknya di kawasan luar bandar dan pedalaman ada anak-anak yang perlu berjalan kaki sejauh 2 hingga 5 km setiap hari. Mereka merentasi jalan tanah merah, denai hutan, anak sungai, malah berbukit-bukau. Kasut menjadi kotor, pakaian basah jika hujan turun dan sampai ke sekolah dalam keadaan penat dan tidak selesa. Jurang ini bukan sekadar curang fizikal tetapi mencerminkan perbezaan besar dalam akses kepada pendidikan. Pelajar di bandar menikmati kemudahan pembelajaran moden, akses internet serta kelas tambahan dan tuisyen. Sementara pelajar di luar bandar dan komuniti terpinggir perlu berjuang untuk mendapatkan peluang yang sama. Isu ini menunjukkan bagaimana jurang pendapatan secara langsung mempengaruhi peluang pendidikan, terutamanya dalam konteks kepelbagaian budaya di Malaysia. Mari kita lihat apa yang terjadi semasa pandemik COVID-19 yang lalu. Semasa PDPR dijalankan, ramai pelajar di bandar boleh terus belajar secara dalam talian. Namun, di sebaliknya, pelajar di kawasan pedalaman seperti Sabah, Sarawak, Kelantan ataupun Pahang terpaksa mendaki bukit hanya untuk mendapatkan capaian internet. Seorang murid orang asli di Gua Musang misalnya perlu berjalan hampir satu jam ke kawasan tinggi untuk mengikuti kelas Google Meet. Di kawasan flat kos rendah, ramai pelajar berkongsi satu peranti dengan adik-beradik yang lain atau hanya bergantung kepada data mudah alih yang terhad. Guru pula terpaksa menyesuaikan pengajaran mereka dengan tahap capaian yang tidak sama rata ini. Ini menggambarkan bagaimana jurang pendapatan mewujudkan ketidaksamaan dalam peluang pembelajaran. Jadi, apa yang kita boleh lakukan sebagai pendidik dan masyarakat? Pertama, Guru perlu mengamalkan pedagogi responsif iaitu menyesuaikan strategi pengajaran mengikut konteks pelajar. Sebagai contoh, guru boleh menyediakan bahan bercetak untuk murid yang tiada peranti atau sambungan internet. Aktiviti pembelajaran juga boleh dijalankan secara berfasa dan tidak hanya bergantung kepada kaedah dalam talian. Kedua, pihak sekolah dan komuniti boleh bekerjasama melalui program seperti pusat pembelajaran komuniti pinjaman peranti dan kelas bimbingan percuma. Ketiga, kerajaan dan NGO perlu memperluaskan bantuan berbentuk geran pendidikan, latihan guru luar bandar dan penghasilan bahan ajar pelbagai format. Pendidikan yang adil bukan bermaksud semua murid diberi perkara yang sama, tetapi semua murid diberi apa yang mereka perlukan untuk berjaya. Jurang pendapatan bukan alasan untuk menyerah tetapi ianya adalah cabaran yang perlu kita tangani bersama demi masa depan yang lebih saksama dan inklusif.